TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah. Ingat, kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP. Sentiasa cuci tangan dengan kerap. Sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter. Baik, hari ini saya nak update kepada anda semua yang sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 ini bagi kes harian COVID-19 di Malaysia. Hari ini angkanya adalah 17,405 kes. Jadi kepada anda semua, ingat sila patuhi segala SOP. Baik, kepada anda semua, calon-calon SPM di luar sana yang mengambil subjek Sains Komputer, hari ini kita akan belajar bersama dengan seorang guru yang cukup hebat. Katanya dah datang 3 kali. Dan beliau ini mempunyai pengalaman sebanyak lebih daripada 50 tahun. Betul ke? Nak tahu betul ke tak betul? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. Itu dia nama yang diberikan Cikgu Faridah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sihat Cikgu? Alhamdulillah. Ya, ini yang saya katakan tadi, pengalaman sebanyak bukan 50 tahun tapi 13 tahun. Cikgu, kalau kita tengok sebelum ni kan, waktu kita ada yang mula-mula kita buat bersama-sama tu kan, bagi subjek sains komputer, pada ketika itu kita belajar siri 1, betul? Pada 7 Julai hari itu siri 1. Ingat tarikh tau. Dan hari ini siri 2. Ini siri 2. Saya ada buat ulang kaji semalam cikgu sampai tak tidur. Saya ada tengoklah kan perbezaan di antara siri 1 dan siri 2. Dia punya perbezaannya tidaklah banyak sangat kan cikgu? Tak banyak sebab dia dalam tajuk yang sama. Cuma pada siri yang pertama, kita fokus kepada mencari kunci. Betul. Tapi pada siri yang kali ini, kita cuba fokus kepada ERD tukar kepada skema hubungan. Dan kalau kita sempat, kita akan cuba tengok juga kepada kebergantungan fungsi. Baik, itu dia. Saya pasti kalau siapa calon-calon SPM yang mengambil subjek ni dah tahu dah daripada ERD nak tukar kepada itu. Sekejap lagi kita akan sentuh bab itu, tapi sebelum itu kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu, kita nak lakukan sanitasi dulu. Boleh cikgu? Boleh. Okey, mari cikgu, silakan. Saya dulu. Boleh. Kuat sangat cikgu. Okey. Alright, kita gunakan gel pembasmi kuman supaya kita semua akan terhindar daripada wabak COVID-19 dan sekaligus kita doakan juga Malaysia akan bebas cikgu daripada wabak COVID-19. Cikgu, saya nak tanya tambah sedikit mengenai kenapa cikgu takut? Tak mengenai subjek cikgu menyebabkan kita nak satu jam lagi kan. Dia antara siri 2, siri 1 ni, dia memang ada kesinambungan ni lah kan? Ya, ada. Dan mereka memang kena ikutlah daripada siri 1 sehinggalah yang kita nak belajar kejap lagi ni kan? Ya. Yes. Dia sebenarnya ada 3 siri. Siri 1 kita cover pasal mencari kunci. Betul. Siri 2 hari ini kita akan belajar skema hubungan dan juga kebergantungan fungsi. Dan siri ketiga nanti penormalan. Jadi kena ikuti, sebab kalau tak ikut nanti pelajar lost, jadi macam dia tak tahu nak buat penormalan tu, dia ada kaitan macam, dengan kunci, dia ada kaitan dengan skema hubungan. Betul. Jadi semua ada kaitan. Jadi kena ikutlah. Itu kaitan dia. Jadi kepada anda semua, sila pastikan setia bersama dengan kami selama satu jam ini. Dan sekarang ini kita nak tengok pula pandangan pelajar mengenai subjek ini. Jom kita tengok. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam subjek sains komputer ini, saya menyukai topik teknologi. Topik yang saya berasa suka untuk difahami ialah topik pengaturcaraan berasaskan web. Oleh itu, saya berharap dengan adanya Didik TV ini dapat membantu saya untuk meningkatkan tahap pencapaian dalam pembelajaran saya dan juga dapat memperolehi nilai grade yang baik dalam SPM.
Dalam subjek sains komputer ini, saya suka topik pengkomputeran kerana memberi kemudahan-kemudahan kepada pengguna lain. Selain itu, dalam topik ini juga ada bahagian-bahagian yang sukar untuk saya fahami, antaranya gate logic. Saya harap dengan adanya program Didik TV ini dapat membantu saya dalam mengulang kaji terutamanya dalam musim PKP ini. Semoga saya dapat meraih keputusan cemerlang dalam subjek ini dan juga subjek-subjek yang lain. Saya mengambil bidang sains komputer. Saya paling meminati bab pengkomputeran dalam bidang sains komputer. Saya dapat memahami tentang contoh aktiviti-aktiviti yang tidak beretika dalam pengkomputeran. Contohnya seperti memuat turun peribadi yang tidak sah dan membuat salinan pautan tanpa kebenaran pemiliknya. Jadi, saya di sini berharap dengan adanya program Didik TV ini dapat membantu kami calon SPM 2021 untuk mencapai A+ dalam subjek sains komputer. Didik TV KPM. Itu dia pelajar-pelajar cemerlang kita ha, yang memberikan pandangan mereka bagi subjek sains komputer ini. Baik, kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan mulakan pembelajaran kita dalam subjek sains komputer selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, sekarang ini kita nak perkenalkan kepada anda semua pelajar hari ini ataupun sekolah pilihan hari ini. Siapakah mereka? Ha, mereka ini daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Terolak Selatan Perak. Ini dia. Assalamualaikum. Selamat petang. Apa khabar semua? Ha, boleh lah on mic. Okey. Baik, boleh perkenalkan diri anda bermula daripada ini dia, Fahmi Zudin. Silakan Fahmi Zudin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Fahmi Zudin bin Kamarudin. Boleh panggil Fahmi. Cita-cita saya menjadi tentera. Tentera. Terbaik Fahmi. Okey, seterusnya. Siapa ni? Muhammad Fahmi Khair. Betul ke? Ya, betul. Ya, perkenalkan diri anda. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Fahmi Khair. Adalah pembimbing Khair Rutin. Saya daripada SMK Terolak Selatan. Cita-cita saya ingin menjadi seorang angkasawan. Cantik. Nanti boleh tumpang sekali tak? Baik-baik. All the best to you, Fahmi. Okey, seterusnya. Akash, betul ke? Akash. Okey, Akash. Perkenalkan. Aha. Akash, minta maaf. Boleh tak awak dekatkan mikrofon tu dekat mulut awak? Sebab suara awak jauh sangat. Akash? Okey. Salam sejahtera, nama saya Akash, anak lelaki demokrasi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Terolak. Saya menjadi seorang guru. Menjadi seorang guru, terbaik Akash. Okey, seterusnya, Haris Samsudin, betul? Betul. Okey, silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Haris bin Samsudin. Cita-cita saya ingin menjadi doktor. Terbaiklah Haris. Okey, terakhir sekali, siapa nama dia tu? Ha. Yang belakang green screen ke apa tu? Okey, dan salam sejahtera. Nama saya Fazrul Aswad bin Muhammad Sajmin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Terolak Selatan. Cita-cita saya nak jadi cikgu. Jadi cikgu. Okey, tidak kira apa cita-cita anda semua, nak jadi cikgu ke, nak jadi angkasawan ke. Yang penting sekarang ni pada petang ni saya nak semua pelajar-pelajar ni bersemangat. Boleh ke? Boleh. Senyumlah sikit. Boleh. Senyum sikit. Ini masuk TV tau. Bukan sedang nak masuk TV. Okey, ini dia antara pelajar-pelajar kita yang akan bersama dengan cikgu dan juga anda di rumah. Jadi tanpa membawa masa lagi, ayo kita mulakan bagi subjek sains komputer bersama dengan cikgu Farida. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Akmal. So kita hari ini kita akan belajar, kita sambung balik beberapa minggu yang lepas kita belajar tentang pengkalan data siri 1 iaitu mengenal kunci, tapi hari ini kita nak belajar tentang pertama iaitu kita nak menukarkan ERD kepada skema hubungan dan yang kedua kita akan bercerita tentang konsep kebergantungan fungsi dalam
dan pangkalan data. Baik. So, dah bersedia semua? Dah, cikgu. Dah, ya? Bagi pihak, eh? Okey. Sekali, apa ni, sebelum kita mula, yeah, sebab kita bercerita pasal ERD, kan? Mungkin cikgu nak refresh balik mengenai ERD, kan? Jadi, Akmal tolong cikgu, panggil seorang. Boleh, cikgu? Bukan tolong jawab, panggil seorang. Tolong jawab pun boleh, kan? Saya cakap saya ulang kaji semalam. Okey, okay. Jadi, rajah ini berkenaan tentang apa? Cerita apa rajah ini? Okey, siapa ingin terangkan rajah ini apa maksud di sebaliknya? Mungkin kita boleh minta Fahmi Zudin, boleh Fahmi Zudin? Boleh. Okey, silakan. Rajah itu nama dia ERD. ER? Entity Relationship Diagram. Bagus. Entity Relationship Diagram ataupun nama singkatan dia ERD. Betul. Yang saya sebut ERD tadi ialah Entity Relationship Diagram. Okay. Itu dalam bahasa Inggeris. Kalau dalam bahasa Melayu, rajah perhubungan entiti ataupun rajah hubungan entiti. Okey. Kemudian perkara ini perkara paling penting lah. Sebelum nak jawab skema hubungan, kena faham dulu tentang rajah ini. Okey, rajah ERD ni ialah satu contoh rajah ERD menunjukkan hubungan antara dua entiti. Doktor dengan pesakit. Okey. Pernah jumpa doktor tak, Akmal? Alhamdulillah. Ada, cikgu. Pernah jumpa doktor? Yep. Okey, kalau pernah jumpa doktor mesti tahu kita ni sebagai apa? Kita sebagai pesakit lah. Ya? Dan doktor tersebut doktorlah. Dan kena tahu juga tentang attribute ataupun ciri-ciri tentang entiti tersebut. Okey. Ciri-ciri ni kita kena ingat balik lah. Bukan semua ciri-ciri boleh masuk. Ciri-ciri yang berkaitan dengan nak buat sistem sahaja. Okey. Ciri-ciri doktor tu pakai baju putih semua kita tak masuk, ya. Kita masuk ciri-ciri macam mana sistem tu berjalan. Sistem tu perlukan apa. Jadi kalau saya tunjukkan rajah ini adalah satu contoh rajah ERD yang mempunyai hubungan many to many. MN tu bermaksud mempunyai hubungan many to many. Okey. So, dalam rajah dalam entiti doktor ada dua attribute, ID doktor dengan nama doktor. Okey, soalan cikgu, kenapa ID doktor tu digariskan? Itu maksudnya apa? Adakah ianya begitu penting, cikgu? Penting sebabnya ini berkaitan dengan siri yang lepas. Jadi apa maksudnya yang ID doktor bergaris tu? Itu maksudnya apa? Fahmi mungkin boleh terangkan kenapa ID doktor itu bergaris. Fahmi? Fahmi ada dua tu. Fahmi mana? Fahmi Khair. Fahmi Khair. Sebab dia kunci primer. Bagus. Sebab dia ialah kunci primer. Kunci primer, kita kena tandakan dia dengan tanda garisan. Kadang-kadang boleh juga nak tandakan gunakan notasi, KP. Tapi dalam rajah, kita gunakan garisan. Solid line. Garisan apa? Bukan putus-putus tapi solid. Okay. Kemudian, entiti kedua, iaitu pesakit, ada empat atribut kat situ. KP pesakit, nama pesakit, alamat dan nombor telefon. Baik. KP pesakit tu digariskan bermaksud dia ialah kunci primer. Okey. Ini hubungan. Hubungan ni ada atribut. Biasanya hubungan tiada atribut, tetapi kalau dalam kekardinalan many to many, hubungan biasanya ada atribut. Jadi kadang-kadang dalam soalan dia tak bagi MN. Dia bagi diagnosis tarikh rawatan. Lepas tu dia tanya, apakah kekardinalan yang sesuai? Jadi itu juga ialah many to many. Okey, rajah ini sebenarnya belum dinormalkan. So bila kita normalkan rajah ini, mungkin rajah ni bentuk seperti ini. Dia letak petak kat sini. Ada yang tanya cikgu-cikgu kena warna macam cikgu buat ni ke? Tak semestinya, boleh warna putih. Apa-apa ini cikgu sahaja. Nak bagi warna sikit, kan? Baik. Okay. Jadi rawat dia tandakan dengan petak. Okay. Petak ni bermaksud dia bakal menjadi entiti lemah. Entiti juga tapi dia lemah. Kenapa dia lemah? Sebab dia terpaksa bergantung kepada doktor dan pesakit baru dia jadi entiti. Baru dia jadi entiti. Dan bila kita normalkan, ni kira dah comel lah. Bila kita normalkan, dia akan jadi bentuk macam ini. Okey. Okey. Gambar rajah yang pertama, yang kedua dan yang ketiga, semuanya merujuk kepada perkara yang sama. Okey.
bukan berbeza, bukan darjah pertama tu lain, darjah kedua lain, darjah ketiga lain. Semuanya maksudnya sama, iaitu doktor merawat pesakit. Cumanya yang pertama tadi belum dinormalkan lagi. Okey. Darjah yang ketiga ni saya dah normalkan. Dah jadi entiti lemah. Okey, jadi entiti lemah rawatan dan many to many tu akan bertukarlah sebab dia dah jadi entiti lemah kan. 1M 1M. Ha, nampak dia tukar eh? daripada MN tu bila kita dah cantikkan dia, dia akan jadi begini. Okey. Ini sebenarnya hint untuk pelajar mengenal pasti ERD yang mempunyai kekadinalan many to many. Okey. Jadi dalam ini tadi dia bagi diagnosis dengan tarikh rawatan kan? Okey. Tapi bila kita lukiskan entiti lemah, kita kena tambah sikitlah. Sebab setiap entiti mesti ada kunci primer. Jadi yang ini tadi tak ada kunci primer, jadi kita kena jadikan kunci primer. Right. Sebab apa kita panggil dia lemah? Sebab dia bergantung kepada doktor. Tengok, kunci primer dia ialah ID doktor dan juga KP pesakit. Sebab itulah dia menjadi kunci primer. Yang ini kunci komposit sebab dia memerlukan dua attribute sebelum boleh dijadikan kunci. Okay? So ini adalah secara ringkaslah ingat balik mengenai ERD. So bila kita dah faham ERD, barulah kita boleh bercerita pasal skema hubungan. Okey. Ini contoh yang pertama. Contoh yang pertama, soalan contoh satu, tapi kita kena baca soalan ni sebenarnya panjang. Dia situasi. Tapi oleh kerana kita masa singkat, cikgu ringkaskan situasi tersebut. Okey. Situasi tersebut ialah murid meminjam aset dari makmal komputer. Maksudnya sistem ini ialah sistem murid meminjam barang. Meminjam aset daripada makmal komputer. Dan dia dah bagi entiti dia dah bagi. Okey. Attribute pun dia dah bagi. Cuma dia nak suruh lakarkan ERD. Maksudnya lakarkan rajah hubungan entiti. So bila kita nak lakarkan, kita kena tengoklah di sini. Kita kena tengok sebelum kita nak melakar. So saya nak minta bantuan anak-anak muridlah yang ada ni. Dan juga anak-anak murid di luar boleh melakar bersama. Kita tengok soalan satu, macam mana kita nak melakar ERD. Okay? Okay. Melakar ERD, kita mulakan dengan apa? Dengan Bismillahirrahmanirrahim. Mestilah. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Yang pertama, kita kena mulakan dengan apa? Siapa boleh jawab? Fazrul, boleh Fazrul? Ya. Yeah. Kita nak mulakan dengan apa, Fazrul? Mulakan dengan entiti. Entiti. Okay. Okay. Tak kisahlah mula dengan apa pun ya. Tapi yang paling penting, 5 perkara kena ada semasa melukis ERD. Entity, attribute, hubungan, kekadinalan dan kunci primer. Baik. Jadi Ashwat dia mencadangkan entity. Kita mulakan dengan entity. Okay. So macam mana kita nak lukis entity? Sama-sama lukis sekarang ni. Dia dah bagi dah. Entity tu asset, attribute tu entity aset, attribute nombor aset, nama aset, quantity. Okay. Cuba lukiskan entity aset. Jadi sekarang ni cikgu nak minta semua dapat lukiskan bersama. Okey. Pelajar-pelajar daripada SMK Terak Selatan, mereka akan lakukan langkah pertama iaitu entity cikgu eh. Ya, entity. Okey. Kita nak tengok siapa yang dah siap boleh angkat tangan dan tunjukkan satu je. Buat satu dulu. Satu saja. Aset saja. Okey. Macam mana rupa dia? Sebab kalau nak buat panjang makan masa sikit kan. Betul. Aset. Sebab saya selalu buat yang panjang tu cikgu. Yelah kamu. Ya. Betul sangatlah tu. Okey. Teruskan. Okey, siapa dah siap? Akash boleh tunjuk Akash. Akash. Oh, belum lagi. Okay. Akash masih lagi membuat lakaran. Buat aset saja ya. Buat aset saja ya, kawan-kawan. Sambil-sambil tu cikgu pun nak buatlah. Sama tak lukisan cikgu dengan lukisan kamu? Kalau entiti rupanya segi 4 tepat eh? Okey. Aset. So, attribute lukiskan. Ni ada berapa? Ada 3. Buat siap-siap. Yang mana dalam tu kuantiti. Nombor aset. Nombor aset. Okey, sebab dia ada garis. Kamu garislah. Ya. Kemudian nama aset.
Okey. Dan kuantiti. Okey. Adakah rupa lukisan murid semua sama tak macam lukisan cikgu? Okey, cikgu dah siap. Ha, pelajar-pelajar dah kita tengok. Ha. Cikgu, diorang lukis ke diorang buat apa? Diorang lukis apa sebenarnya ni? Saya takut jadi kucing. Mari kita tengok. Okay, tunjuk saja yang aset. Yang aset saja dulu, kawan-kawan. Okey, boleh tunjuk. Okey. Itu dia. Baik, ni dia. Okey, saya perhatikan ada beberapa lukisan tu dia dah tunjuk cantik. Cuma dia terlupa nak tandakan apa yang bergaris ni. Yang bergaris tu. Nama apa yang bergaris tu? Kunci okay. Primer. Tengok ada kat mulut tu dah ada dah. Tapi kena buat . Okey. Sebab ini pun markah . Kadang-kadang kita buat tiga ni tak ada tanda kunci primer, jadi markah dah hilang satu. Rugi besar kan? Baik. Cikgu, saya perasan Akash dah yang menulis aset saja. Kalau macam tu, kita nak kira markah macam mana pula? Okey. Macam Akash boleh tunjuk lagi sekali kat Akash, dekat kami semua. Dia tulis entiti saja kan? Ya. Jadi, katalah pelajar menjawab entiti saja, attribute dia lupa nak lukis. Baik. Markah bagi attribute hilang. Alamak. Rugi kan? Okay. So biasanya soalan macam ni, markah bagi attribute dia lagi banyak daripada markah daripada entiti. Sebabnya tengoklah dia ada tiga banyak kan. Yeah. Kalau kata tertinggal satu, maksudnya macam dia bagi tiga, mungkin kita dia tak tertinggal tulis quantity satu lah. Pun akan kurang markah satu. Oh. Jadi kita kena complete lah, sebab tu kena baca soalan tu, kena betul-betul teliti. Baik. Supaya kita memenuhi soalan. Baik. Cikgu, kalau saya nak tambah satu soalan kepada cikgu, ianya memang kena buat satu kotak empat segi sebegitu rupa ataupun mungkin boleh buat bentuk geometri yang lain, cikgu? Okey. Bulat ke, tiga segi ke? Tak apalah, Akmal tak ambil pangkalan data kan? Ya, cikgu. Orang pangkalan data, dia kena faham ya. Okay. Iaitu, bila sebut je empat segi tepat, itu merujuk kepada entiti. Okey. Kalau buat segi tiga, tak belajar pangkalan data. Itu perbezaannya cikgu. Itu perbezaannya. Ingat. Jadi kena, rupanya kena betul-betul. Okey. Ramai pelajar dia bertukar antara attribute dengan entity. Dia buat entity yang ini. Oh, yang bulat. Bulat dan attribute empat segi. Oh, ada juga. Okey. Markah hilang tak? Hilanglah. Sebab tidak. Okey. Tidak orang panggil apa? Tidak menepati ciri-ciri. Apa yang ditanya oleh soalan. Sebab entiti tu empat segi tepat. Okey, sentiasa ingat kalau entiti empat kotak, segi empat yang tepat. Sama. Yang lain tu dia bulat-bulat, betul cikgu? Bukan bulat, ya, bujur kan? Ellipse. Ellipse, okey. Seterusnya cikgu, kita dah tahu entiti, kita dah buat aset. Selepas itu, sepatutnya tadi, tengah cikgu cerang tadi, kamu pun dah boleh buat dah murid dengan pinjaman. Okey. So, murid dengan pinjaman dah boleh buat. Cumanya, bagi soalan macam ni, pengkalan data ni sebenarnya, sebelum kita nak bina satu sistem ataupun nak mereka bentuk rajah ni, baik, kita perlukan pengalaman. Kalau kita tak ada pengalaman, kita tak tahu pun apa sistem tu nak sebenarnya. Macam doktor dengan pesakit tadi kan, yang first. Kalau tak pernah jumpa doktor, tak tahu. Pengalamannya? Pengalaman dia. Sebabnya, daripada pengalaman, kita tahu macam mana kita nak bentukkan dia punya aliran kerja. Okay, sama juga dengan pinjaman. Dalam pinjaman ini, murid meminjam aset. Okey. Bukannya aset pinjam murid ya. Murid pinjam aset dan aset dipinjam oleh murid. Okey. Jadi aliran tu kena fahamlah. Jadi aliran yang seterusnya ialah murid. Jadi kamu penuhkanlah, cikgu tak nak penuhkan kan, sebab yang menjawab soalan kamu. Jadi apa nak kena isi ni? Okey. Dan juga hubungan. Entiti yang ketiga, pinjam. Kalau tak biasa dengan pinjaman, kan? Tak biasa dengan pinjaman, dia akan faham bahawa murid pinjam, maksudnya pinjam dekat bawah, lepas tu murid dengan aset. Maksudnya murid ni yang duduk tengah. Jadi sebab tidak faham aliran dia. Okey. Sebenarnya aliran dia ialah murid pinjam. Dia ada ni. Murid buat pinjaman. Dia ada hubungan kat sini. Murid buat pinjaman dan pinjaman tu ada dah berterabur di situ kan. Dah ada aset. Jadi one many
one, many. Many. Tapi seperti cikgu cakap lah, semuanya kena ada pengalaman. Sebab itulah penting ya, pelajar-pelajar yang ambil sains komputer ni tahu aliran-aliran yang ada dalam sekolah. Seperti pinjam barang, pinjam buku, pendaftaran, co-curriculum. Supaya mereka faham konsepnya. Supaya mereka faham konsep. Sebab soalan dia akan berkitar kepada persekitaran sekolah. Okay. Dia takkan bagilah sampai doktor pesakit tu. Dia macam tak adil sebab murid bukan semuanya biasa dengan keadaan di luar. Tapi macam mana pun tengok soalan projek. Contohnya macam soalan projek tahun yang sebelum ini berkita tentang hotel. Okay. Jadi mereka pernah, mereka kena keluar buat interview. Jadi soalan itu mungkin akan keluar juga. Jadi projek nanti kena ambil peduli. Baik. So projek tahun ni mereka mencipta kuis. Okay. Ya, mereka mencipta kuis online. Baik. Pelajar kita ni hebat, Akmal. Sistem ni biasanya pelajar degree dengan diploma je kan. Tapi budak form 5 pun dah boleh bangunkan. Wow. Buat kuis online. Buat kuis online, budak boleh jawab, boleh dapat markah terus. Jadi kena ambil pedulilah ya dalam awak punya SPM tu, projek SPM, sebab mungkin soalan yang berkaitan tentang kuis akan ditanya. Okey. So, cikgu ringkaskanlah. Cikgu ringkaskan contoh soalan satu tadi. Beginilah lukisan dia. Ramai yang keliru di mana nak letak murid. Dan nak letak tengah aset ke, nak letak tepi. Tapi ini semua sekali lagi cikgu cakap berdasarkan pengalaman. Kena ambil tahulah, kena ambil peduli. Jadi murid ini, ini sebenarnya asal dia ialah murid pinjam aset. Yang ini entiti lemah. Okay. So, selesailah satu lukisan ERD. Cerita nak buat skema hubungan kan ni, lukisan pula. Cikgu kena cerita dulu sebab takut lupa kan. Okay. Daripada lukisan ini, barulah kita tukarkan kepada ERD. Okay. Baru kita tukarkan kepada ERD. Okay, baru kita tukarkan kepada skema hubungan. Tadi dah ERD, kita nak tukarkan dia kepada skema hubungan. So, cikgu tunjuk dulu, masing-masing ikut eh. Okay. Sambil-sambil tu buat juga ya, buat. Sebab cikgu tunjuk satu, cikgu nak tengok yang satu lagi. Okay, cikgu mulakan dengan skema hubungan yang pertama. Aset. Aset, cikgu salin je balik. Aset, huruf besar. Nombor aset. Follow eh, follow dia punya, orang panggil apa? Dia punya letter, dia punya apa, huruf besar, huruf kecil tu. Dia kena follow eh. Nombor aset, sebab dia garis, so kita letak KP. Kuantiti, nama aset. Okay, cikgu dah siap satu. Jadi, boleh tak buat yang pinjaman dengan murid? Kita minta, siapa? Kita minta Haris. Haris, macam mana nak buat skema hubungan untuk pinjaman? Yang mana kita nak ke dalam bentuk skema hubungan. Skema hubungan, ya. Haris? Cikgu tanya Haris, yang lain pun buatlah. Haris, boleh on mic, Haris? Okay. Boleh tunjuk? Apa agak-agak keluar? Pinjaman. Boleh angkat tinggi sikit? Tinggi sikit je. Okey. Okey. Wow. Ke belakang sikit. Cikgu nak cakap. Kertas ke belakang sikit. Cikgu nak cakap wow. Okey. Sebabnya. Lengkap cikgu, dia buat cikgu. Sebab dia dah menjawab sebenarnya soalan ini. Okey. Langkah yang kedua sepatutnya muncul, sepatutnya lah muncul, tapi dia dah jawab sebab dia tengok semua kan. Sepatutnya muncul begini. Tanpa KA lagi. Tadi jawapan Haris ada KA kan? Ada kunci asing. Jadi jawapan dia sepatutnya belum ada KA. Sebab kita baru belajar, kita tengah belajar kan. So kemudian barulah kita buat yang untuk murid pula. Okay. Dan daripada mana munculnya KA tadi? Sebabnya daripada kekardinalan ini. Okay. Kalau ini saja tak cukup ya. Sebab bila kita buat skema hubungan, entiti, attribute, hubungan, kekardinalan dan kunci primer kena ada juga. Okay. Sekarang ni kita baru memenuhi 1, 2 dan 5. Entiti, attribute dan kunci primer. Belum lagi ada hubungan dan kekardinalan. So hubungan dan kekardinalan kita tengok daripada one many. Kalau one many bermaksud pinjaman ini akan pegang KA,
kunci asing. Okey. Tapi kan cikgu, saya nak tanya kepada cikgu. Saya pernah buat skema hubungan ni cikgu. Saya pernah nampak ada pelajar yang membuat bentuk yang bila tarikh pinjam, kan dia koma. Tapi lepas tu dia space kan tarikh pulang. Sebab kalau kat situ saya nampak dia dekat kan. Kita patut space ke atau macam mana cikgu? Sepatut kena follow lah. Dia kena ikut betul-betul apa yang diberi. Oh, kalau tarikh pinjam tu tarikh huruf T huruf besar, P huruf besar. Janganlah buat T huruf kecil, P huruf kecil. Kalau nak spacekan tarikh pinjam tu tak sesuai lah. Nampak macam tak bukan orang pangkalan data. Okey. Memang kena ikut bulat-bulat. Kena betul-betul ikut. Apa yang sebab ada sebab ini peperiksaan. Ya, kena ingat. Bukannya kita nak bagi cincai-cincai dekat programmer ke apa kan. Ini peperiksaan. Jadi kita kena follow lah. Okey. Okay? Kalau bagi huruf kecil, huruf kecil. Huruf besar, huruf besar. Kita jadikan amalan. Kalau dia tak dia jarakkan, jangan jarakkan. Jangan jarakkan. Okay. Kalau dia jarakkan, jaraklah. Okey. Tapi biasanya nama attribute kita tak jarak. Kita guna underscore ataupun kita buat beginilah, camel case nama dia. Okey. Okey. Daripada mana datang KA ni? Sebabnya kita nak memenuhi hubungan dan kekardinalan. Dalam skema hubungan dia tak tunjukkan kekardinalan. Tapi macam mana kita nak tunjukkan dengan menulis ni, KA. Daripada mana nak datang KA? Tengoklah. Dia many kan? Bermaksud ini akan jadi KA kepada pinjaman. Dan ID murid dia akan jadi kunci asing kepada pinjaman. Pinjaman. Sebab yang ini dalam kes ini, nombor pinjaman dia KP. Dia dah bagi. Jadi bila ada KA, barulah kita panggil entiti ni saling berkait. Saling berkait. Kebanyakan pelajar dia tertinggal ini. Dia tertinggal ni. Dia tak buat ni. Jadi hilang tak markah? Hilanglah. Sebab dia tidak menunjukkan hubungan. Kena ingat ya, bila skema hubungan, dia mesti tunjuk hubungan antara entiti. Baik. Okey, faham ya pelajar-pelajar semua? Okey? Okey ke? Semua agak serius cikgu ya? Semua muka agak ketat. Okey, ada soalan tak? Ada soalan tak nak tanya? Sebelum kita nak berhenti rehat ni, ada apa-apa soalan nak tanyakan kepada cikgu? Kawan-kawan? Ya. Semua faham cikgu. Semua keling kepala. Ya? Okey cikgu, sebelum kita nak meneruskan, kita nak berhenti rehat dulu, boleh cikgu? Boleh. Baik, kepada anda semua jangan ke mana. Selepas ini kita akan sambung balik bagi subjek sains komputer dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, ingat kawan-kawan dan juga calon-calon yang mengambil subjek sains komputer ini, kalau kita nak buat skema hubungan, jangan lupa untuk letakkan KA. KA itu apa cikgu? Kunci asing. Kunci asing. Okey cikgu, seterusnya. Okey, Akmal cakap tadi pasal kunci asing kan? Ya. Yeah. Sebenarnya dalam membina skema hubungan, kena ingatlah kunci primer tu wajib. Kunci primer itu pada wajib. Pada setiap entiti mesti ada kunci primer. Betul. Kunci asing hanya wujud jika ada hubungan. Jika ada hubungan baru kita letakkan kunci asing itu. Tapi mesti ada KA di mana-mana jadual. Mungkin jadual satu, mungkin jadual dua, okay, mungkin pada dua jadual terpulang. Yeah. Okay? So kita terus pergi pada soalan yang kedua. Baik. Soalan kedua ni soalan tentang doktor dan pesakit tadi. Doktor pesakit. Lebih kurang macam soalan yang pertama, cumanya untuk doktor pesakit ni kita baca doktor buat rawatan dan pesakit terima rawatan. Okay. Hubungan masih lagi many to many, iaitu 1M, 1M. Cuma sekarang ni cuba tukarkan ERD ke dalam bentuk skema hubungan. Ni macam tadi kita buat cikgu, betul? Macam tadi, cuma kita tukar nama entiti, kita tukar nama attribute. Boleh tak buatkan skema hubungan. Okey, ni kalau saya nampak dia ada hubungan ni, ni mesti ada kunci asing cikgu. KA. Semestinya ada kan? Semestinya ada. Sebab pesakit menerima rawatan daripada doktor. Ya. Jadi ada hubungannya. Ada hubungan. Nampak. Okey. Okey, boleh jadi orang computer science lepas ni. Yeah, insya-Allah. Okey, Akash, apa jawapan macam mana skema hubungan? Setakat mana yang awak boleh buat? Okey. Mungkin Akash boleh tunjukkan. Okey, mari kita tengok Akash punya
Comel tulisan Akash. Okey, cikgu nampak cikgu? Cikgu pun tak apa jelas. Okey, tapi saya nampak cikgu. Cikgu rasa cikgu boleh jelaskan di sini. Okey, jangan dekat sangat. Macam tu okey. Okey. Just nice Akash. Okey, okay. Stay. Alright. Jadi, contohnya ini jawapan Akash kan? Ya. Yeah. Okey, contoh jawapan Akash dia kata diagnosis ni KP. Yang doktor dengan doktor ni dah betul eh. Okey. Sebenarnya doktor dengan pesakit tak ada masalah. Yang bermasalah mungkin pada rawatan. Ya. Yeah? Tapi kali ini soalan ni dia bagi bantuan, dia bagi ada ID doktor dengan KP pesakit. Okey. So kat sini Akash buat ID doktor tu KA. KP ID dia doktor. Diagnosis. Kan? Okey, dalam kes ini dia lain dengan kes yang pertama, dalam soalan pertama. Dalam kes ini dia tandakan dua. KP. Kan? Okay. Bila dia tandakan dua KP ni bermaksud KPKA. Dia juga kunci primer, dia juga bertindak sebagai kunci asing. Baik. Tak perlu dah tadi. Yang tadi kes yang contoh soalan pertama. Contoh soalan pertama dia dah bagi surrogate key ataupun kunci tambahan, memang dah ada tambahan kunci. Yang ini dia tak ada. Dia memang guna apa yang ada saja. Okey. Jadi kita sepatutnya di sini KP. Di sini pun KP. Diagnosis tidak sesuai kita jadikan KP. Okey. Kenapa diagnosis tak sesuai jadi KP? Diagnosis tu apa? Itu sebab cikgu kata soalan ni bias sebenarnya kalau keluar. Okay. Sebab belajar tak biasa dengan term-term medik, betul? Baik. Tapi sebelum itu cikgu Akash, terima kasih Akash. Lama dia pegang. Lama Akash pegang. Bila ni? Bila nak turun ni? Terima kasih Akash. Okay. Diagnosis tak sesuai dijadikan KP. Sebab diagnosis macam nama jugalah. Dia boleh ada yang sama berulang-ulang kali. Jadi perkara yang boleh berulang-ulang, 2-3 kali muncul, kita tak sesuai jadikan dia KP. KP. Kena ingat baliklah siri yang pertama kan, iaitu macam mana nak tentukan KP. Okay. Tarikh rawatan confirm lah. Tarikh kan ada yang sama. Tak boleh jadi KP juga. Jadi siapa nak jadi KP? Sebenarnya ID doktor dan juga ID pesakit merupakan KP juga. Jadi dia KP, dia jugalah KA. So cikgu ringkaskan macam mana nak jawab dia. Mula-mula doktor, rawatan. Cikgu tinggalkan mula-mula ya. Okay. Dan letakkan KP. Nampak? Letakkan KP. So, siapa pula jadi KA? Macam tadi Akash buat KA saja kan? Betul. Yang tunjuk kunci asing. Dia juga adalah KA. Oh, dia KP dan KA. Okay. Dia juga KA. Dia juga KA, KP, KA. Tapi sebenarnya macam tak apa-apa logik lah. Ini macam seolah-olah pesakit itu dengan doktor tu boleh dirawat sekali saja. Sekali saja seumur hidup dia. Tapi itu cerita lain lah. Kita tengok cerita atas data dia. Okay. Kemudian kita pergi kepada ataupun yang ini boleh buat. Ini pun kita boleh buat. Kita buat jadikan dia kunci tambahan. Itu saya panggil kunci tambahan. ID rawatan. Ini tak ada dalam soalan. Ada tak ID rawatan kat sini? Tak ada kan? Tak ada. Macam kes Akash tadi. Dia buat KA. Itu dah betul. Okay. Cuma KP je kurang tepat. KP dia boleh dua cara. Pertama, kita boleh buat macam ni. Jadikan KP-KP. Ataupun cara begini. Ada surrogate key. Okay. Cikgu nak cakap dia ada dua situasi. Ini sesuai digunakan semasa amali. Kalau buat projek amali untuk peperiksaan, sebab diorang ada kertas satu, kertas dua kan. Untuk kertas dua, sangat sesuai guna yang bawah. Macam yang saya tunjuk ni. Tapi kalau dalam periksa, jangan tambah attribute. Kenapa, jadi cikgu? Kena jawab macam ini. Jangan tambah ID rawatan sebab dalam soalan tak ada ID rawatan. Okey, dapat tak? Kena ingat dua sebab dia orang terlibat dengan dua ni. Jika perlu buat sistem, cantiklah nak guna ini surrogate key. Tapi kalau dalam soalan, kena jawab apa yang tertera sahaja di dalam soalan. Okey. Tak boleh tambah-tambah ya. Iya. Jadi sebab tu pelajar-pelajar semua kena kuasai apa itu KP, apa itu KA. Jangan ingat KP itu ketua pengawas cikgu. Kalau dia ingat KP ketua pengawas, masalah nanti. So, selain daripada tu, kita juga kena tahu macam mana nak baca kekadinalan. Nak baca, nak terangkan kekadinalan. Ya. Yeah. Okey, sebelum nak terangkan kekadinalan ni, cikgu Akmal bolehlah pilih. Ada empat, ada apa ni? Ada lima orang pelajar, jadi pilihlah seorang untuk jawabkan
kekardinalan. Okey, yang pertama saya nak minta ni player Chelsea cikgu. Ha, Fazrul. Boleh Fazrul? Terangkan satu saja kekardinalan yang ada. Ya, silakan. Seorang pesakit akan menerima rawatan. Seorang pesakit akan menerima rawatan, cikgu. Seorang pesakit akan menerima banyak rawatan. Nampak tu M. Tu banyak rawatan. Okey. Okey, itu satu. Okey, satu lagi? Satu lagi. Dia ada banyak eh? Ya. Kita minta Fahmi Khair boleh? Fahmi Khair. Seorang pesakit boleh menerima banyak rawatan. Seorang okay, tadi dah jawab dah. Ha. Tadi dah jawab oleh seorang doktor boleh merawat ramai pesakit. Ya betul. Sebab asal dia memang many to many. Jadi many to many walaupun situ one, sini one. Tapi asal dia ialah many to many. Seorang doktor boleh rawat ramai pesakit. Seorang pesakit boleh dirawat oleh ramai doktor. Jadi kita dah pecahkan. Jadi antara kekardinalan yang boleh kita baca seperti inilah ya. Seorang doktor boleh membuat banyak rawatan. Ini kita baca jelas kan? Direct. Seorang pesakit boleh menerima banyak rawatan. Seorang doktor boleh merawat ramai pesakit. Okay. Dan seorang pesakit boleh menerima rawatan daripada ramai doktor. Ayat tu tak ada masalah. Cuma nak gambarkan dia one many. Tu je eh. Okey. Kita pergi kepada soalan ini eh. Tuliskan skema hubungan. Okey, baik. Cikgu, ni sebelum kita nak pergi ke soalan contoh 4 ni kan cikgu kan? Ha, kita nak berhenti rehat sekali lagi. Boleh cikgu? Boleh. Alright, kepada anda semua yang berada, selepas ini kita akan sambung balik bagi subjek Sains Komputer dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, good luck. Good luck kepada anda semua yang mengambil SPM tahun ini cikgu ya. 2021 ini insya-Allah agar semuanya akan dipermudahkan. Amin. Okey, kita masih lagi bersama dengan cikgu kita, Cikgu Faridah dalam subjek Sains Komputer. Cikgu, apa cikgu nak kongsikan lagi kepada calon-calon SPM di luar sana cikgu? Silakan. Okey, tadi kita bercerita pasal ERD skema hubungan kan? Betul. Okey, sekarang ni kita masuk pula dalam tajuk yang kedua iaitu kebergantungan fungsi. Baik. Okey, sebelum kita nak menjawab kebergantungan fungsi ni, kita kena faham dululah ada tiga jenis kebergantungan fungsi. Iaitu yang pertama, kebergantungan fungsi sepenuh, separah dan juga transitif. Ya. Yeah? Jadi, kena tahulah maksud dia ya. Antaranya yang X ni ialah bergantung kepada salah satu daripada atribut kunci dalam jadual. So bila berlaku atribut-atribut bergantung kepada salah satu daripada kunci, salah satu separah eh. Separah ini merujuk kepada separah. Okey, separah iaitu kebergantungan fungsi separah. So bila bergantung kepada kesemua atribut kunci dalam jadual, ini kita panggil kebergantungan fungsi sepenuh. Okey. Maksud kena jelas. Kena hafallah sikit ya. Dan berlaku apabila atribut bergantung kepada atribut biasa yang lain dalam jadual. Ini kita panggil transitif. Ya, transitif. So, itu antara maksud tentang kebergantungan fungsi. Okey, sekarang ni kita nak tentukan pula kebergantungan fungsi sepenuh, separah dan transitif berdasarkan dalam jadual. Perkara ni penting ya, sebabnya dalam kertas 2 projek SPM ini merupakan penilaian dalam fasa 2. Pelajar kena mantap menjelaskan dengan sejelas-jelasnya apakah fasa 1 1NF, 2NF, 3NF dan kena bercerita juga tentang kebergantungan fungsi. Kalau tak cerita, markah dia hilang banyak eh. Berbelas-belas markah hilang. Jadi, kena berceritalah tentang fungsi sepenuh, separah tadi. Okay. Selain dia tahu maksud, sekarang kita tentukan mana satu jadi sepenuh, mana satu jadi separah dan mana satu jadi transitif. Transitif. Okay. Jadi, kita tengok kat sini. Dalam kes ini, ID murid dan kod mata pelajaran menjadi KP. Kita kena kenal KP dulu eh, kunci primer. Bila dia jadi kunci primer, bermaksud kunci primer ni kunci komposit ya. Kita tukarkan posisi dia ke depan. Ini amalan cikgu ya. Kunci primer kita letak bahagian depan. Okey. Okey.
Okey, baik. Kita letak bahagian depan. Mm-hmm. Jadi, cikgu, ini dia. Kawan-kawan kita. Assalamualaikum. Muncul. Kita nak minta kawan-kawan kita untuk menjawab soalan ini, betul cikgu? Boleh. Okey. So, bagi kes ini, kebergantungan fungsi sepenuh, boleh bacakan tak? Macam mana kita baca kebergantungan fungsi sepenuh di sini? Mm-hmm. Siapa nak baca? Okey, Fahmi Zudin Kamarudin. Penuh saya sebut nama macam dia. Macam mana nak baca ni? Ya, silakan. ID murid dan kod kod mata pelajaran. Mm-hmm. Menentukan markah dengan grade. Okey, bagus. Menentukan markah dan grade. Itu cara kita membaca kunci. Kunci iaitu ID murid dan kod mata pelajaran dapat menentukan markah dan grade. Okey, tapi itu baca dia. Macam mana nak baca kebergantungan fungsi? Okey, kita baca kebergantungan fungsi ada dua cara. Boleh baca dengan ayat ataupun boleh lukis. So, kita boleh tunjuk kat sini bahawa markah bergantung kepada ID murid dan kod mata pelajaran. Itu cara dia pertama. Okay. So, kita tengok. Selain daripada tu bolehlah nak tukar. Markah ni grade pun boleh. Tapi masa kita melukis, satu je kita tunjuk. Kita tak tunjuk markah dengan grade. Markah, grade, semua kita tak tunjuk. Kita tunjuk satu je. Satu saja. Okay? Mewakili semua mewakili markah. Okay. Dan kadang-kadang pelajar mungkin tertukar. Dia tertukar anak panah. Dia buat macam ni. Oh, ada juga? Ada juga. Boleh ke tidak? Boleh ya? Boleh. Cuma cara baca dia lain lah. Okay. Cara baca dia lain. Iaitu ID murid dan kod mata pelajaran menentukan markah. Dan dia macam ayat kan? Dia ayat. Dia pasif, aktif kan? Dia cara ayat dia. Jadi cara baca dia. Tapi dua-dua kita terima. Okay. Bukan salah ya? Okay. Yang penting ada anak panah. Jangan tak ada anak panah. Baik. Okey, dan kalau separa pula, dalam masa yang sama, kena ingat ni, dalam masa yang sama, dalam jadual yang sama ni, ada kebergantungan fungsi separa. So, apa maksud separa? Maksudnya dalam masa yang sama, ada satu atribut yang boleh menentukan atribut yang lain. Atribut kunci yang boleh menentukan atribut yang lain. Tadi atribut kunci dia yang ini kan, ID murid KP, dia tentukan markah dan grade. Tapi dalam masa yang sama, dia juga, kunci ni, dia boleh tentukan nama murid dan jantina. Jadi, ini kita panggil, situasi ini kita panggil kebergantungan fungsi separa. Iaitu, sebahagian daripada kunci ataupun satu daripada kunci dia, ni, dapat menentukan nama murid. Iaitu, nama murid ni bergantung kepada ID murid sahaja. Okey. Ini kita panggil separa. Jadi, kita boleh gantilah nama murid ni, boleh ganti. Nama murid, jantina. Okey. Transitif pula, ialah di mana nama mata pelajaran, ID murid dan nama guru ni boleh ditentukan oleh kod mata pelajaran. Sama jugalah ya. Iaitu separa. Tadi separa dekat ID murid kan? Ini separa dekat kod mata pelajaran boleh boleh menentukan nama mata pelajaran. Ataupun nama mata pelajaran bergantung separa kepada kod mata pelajaran. Cara baca tu pun kena ada. So, apa yang cikgu cakap tu sebenarnya ya penjelasan, justifikasi yang kena tulis. Dia bukan di sini cikgu tak tulis lah, tapi kena tulis, kena definisikan dalam projek nanti. Okey. Transitif pula. Transitif ialah atribut bukan kunci. Tengok ya. ID guru bukan kunci, tapi dia juga boleh menentukan nama guru. Jadi, kita buatlah macam ni gambar rajah dia. Nama guru boleh tentukan ID, bergantung kepada ID guru. Okey. Ini secara rajah lah. Biasanya dalam soalan, dia suruh lukiskan. Lukiskan kebergantungan fungsi ataupun berikan justifikasi. Mungkin kadang-kadang pelajar tak keluar ayat. Tak boleh nak tulis, tak ada idea. Jadi, gunakan lukisan. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah dengan harapan dapatlah markah. Biasanya tak dapat markah penuh lah. Kalau dia nak justifikasi, mesti ada ayat. Tapi, dengan adanya gambar, boleh membantu pelajar membina ayat. Membina ayat. So, yang tadi ialah kebergantungan fungsi. Separa, sepenuh, separa dan transitif. Bagi kes yang kedua, mana satu kunci primer? Boleh? Boleh cikgu, boleh, boleh. Seorang. Akash, kita minta Akash boleh ke? Boleh Akash? Boleh. Okey, silakan Akash. Kunci primer dia ID guru. Kunci primernya adalah ID murid. ID murid. ID murid.
Terkejut okay. Cikgu awak sebut ID guru. Ha, sebab tak ada kat sini. Okey, okay, Akash memilih Akash, terima kasih Akash. Akash memilih ID murid. Mungkin ramai yang akan cakap, kenapa tak ada, bukan ID murid, ID kelas ataupun ID persatuan. Sebenarnya ID murid sudah memadai menjadi kunci primer sebab dia dah unik. Ya? Tidak semestinya setiap jadual mempunyai kunci komposit. Kunci komposit jika ada hubungan many to many. Ya. Yeah. Kalau hubungan dia one to many, dalam kes soalan tujuh ni one to many. Jadi dia hanya ada sepenuh sahaja. Jadi KP dia satu je kan? So maksudnya dia sepenuh sahaja. Maksudnya ID murid ni boleh menentukan ini, nama murid, boleh menentukan umur, boleh menentukan yuran dan seterusnya lah semua ni. Sehinggalah persatuan. Jadi dia ada tak separa? Tak adalah. Bila tak ada separa, tak payahlah buat separa. Tak payah jelaskan separa. Tiada separa dalam kes ini. Tetapi ada tak transitif? Ada. Sebab atribut bukan kunci. ID kelas boleh juga menentukan kelas. Dan ID persatuan boleh juga menentukan persatuan. Persatuan. Jadi dia hanya ada sepenuh dan juga transitif. Ramai yang keliru, dia kata semua nak kena ada second and F. Semua nak kena ada separa. Separa. Tak semestinya, tengok kepada data. Tengok kepada data. Itu yang penting. Okey, okay. Itu dia cikgu. Boleh saya teruskan ke? Cikgu boleh berikan rumusan cikgu? Okey. Yep. So untuk soalan ini, pelajar kenalah baca balik projek-projek yang pelajar yang murid buat Projek yang murid buat sekarang ialah quiz online, kena betul-betul faham macam mana quiz tu berjalan dengan dengan baik. Apa jadual yang perlu, apa jadual yang ada, apa hubungan yang sepatutnya. Mungkin selepas saya terangkan ini, murid-murid semua perasan bahawa hubungan kekardinalan murid-murid buat tadi dalam projek ada masalah. Jadi betulkanlah, masa masih ada. Mereka ni sedang menjalankan projek sebenarnya dekat tahun 5. Sehingga bulan Disember. Jadi masa masih ada. Jadi boleh betulkan. Baik. Okey, jadi terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Faridah kita di atas ilmu yang cikgu curahkan kepada anda semua. Diharapkan dapat membantu anda sewaktu hari SPM nanti. Dan juga kita ingin ucapkan terima kasih kepada pelajar-pelajar kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Terolak Selatan Perak dan kepada anda juga. Baik, kita akan berhenti di sini dan selepas ini kita akan belajar bagi subjek produksi reka tanda bersama dengan saya Akmal Zee. Kita jumpa lagi cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye. Stay safe. Bye guys. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Sadiah Syari ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021. Walaupun kamu semua berhadapan dengan pelbagai cabaran dalam peperiksaan menghadapi SPM, tetapi Cikgu yakin ketabahan dan semangat kamu menghadapi semua rintangan akan membuahkan hasil. Cuba sehabis baik dan buat sehabis baik. InsyaAllah, semoga kejayaan mengiringi kamu semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Ainul Huda binti Ayub, ibu kepada Iman Nur Aini binti Nur Hafsyam dari SMK Dula, mendoakan agar Iman dan semua calon SPM 2021 seluruh Malaysia akan dapat menduduki peperiksaan dengan baik dan seterusnya berjaya dalam SPM nanti. Gunakan masa yang ada sebaik mungkin dan jagalah kesihatan sepanjang pandemik COVID-19 ini. InsyaAllah didoakan, semoga Allah memudahkan urusan kita semua. Amin ya Rabbal Alamin.